Nanti kalau aku berhenti, aku ada SPM je. I tekad je kat dalam hati, tak apa ni, sekejap je ni, buat je. Hari weekdays, I bekerja sebagai engineer. Hari weekend, I bekerja sebagai makeup artist. Kita nak start sesuatu benda memang kena dengan baby step. Masa sesuatu makeup harga murah. Harga makeup RM5. Lembutnya dia ni. Kena ambil engineering. Kutukan-kutukan tu macam I rasa macam pembakar semangat I. Proof them yang diorang tu salah. Kerja tu ikhlas ke tak, you kena minat dengan apa yang you buat. Nama saya Ahmad Syukri bin Majiz. Selepas SPM, saya melanjutkan pelajaran ke Malaysia Airline Engineering Training Center. Kursus jurutera penginggaraan kapal terbang ni lah. Merangkumi electrical, instrument, radio dekat aircraft lah. Kita orang as engineer, bukan engineer yang macam degree holder apa semua. Basically macam saya tak teruskan saya punya study ni, macam saya separuh jalan. Last certification adalah SPM lah. Rasa macam nak berhenti, nanti kalau aku berhenti aku ada SPM je. Saya tekad je dalam hati, tak apa ni, sekejap je ni, buat je. Ikut je flow yang apa ni orang nak kasi. 5 tahun pengajian. Bila I dah dapat license tu, I rasa satu achievement dah. First kapal I 737-400. At the same time macam I dapat offer daripada company luar. Nemo tu lah, helikopter, chopper. Hari weekdays I bekerja sebagai engineer. Hari weekend I bekerja sebagai makeup artist. I suka tengok benda-benda yang cantik. Doing arts on the face. Pada mulanya macam makeup artist ni, tak anggap dia sebagai kerja I. Benda yang I buat I suka untuk I really stress. I nak berhenti engineering. I sayang I dah study 5 tahun. Macam-macam baik getih I buat masa tu untuk dapatkan license. Saya sayang dua-dua ni. Kita nak start sesuatu benda memang kena dengan baby step. Masa sesuatu makeup harga murah. Harga makeup RM5. I approach my seniors masa dekat engineering dulu. Boleh tak nak sponsor you punya wedding? Lepas tu, I punya portfolio pun bertambah. Tapi masa tu, I still lagi belajar. Kutukan-kutukan tu macam I rasa macam pembakar semangat I. Lembutnya dia ni. Kena ambil engineering. Hina sangat ke? Hina sangat ke I being lembut and then I buat makeup? Buktikan kat diorang, I boleh jadi engineer dan juga I boleh jadi macam professional makeup artist. Time yang diorang tu salah. Tak semestinya awak ni lembut, awak tak boleh buat kerja-kerja lelaki. Ataupun awak ni sejenis yang keras, awak tak boleh buat kerja-kerja perempuan. Bila I dah jadi engineer, I rasa dua kerja tu macam perlu. Semua pakai duit. Kadang-kadang suami isteri, dua-dua kerja pun kadang-kadang tak cukup. I tak rasa pelik kalau semua orang dah ada dua kerja sekarang ni. I harap I boleh bantu I punya family, bagi I punya satu family hidup selesa. Tu je I punya target. Kerja tu ikhlas ke tak, you kena minat dengan apa yang you buat. Try step by step. Percaya je lah dekat rezeki tu. Kita buat je yang terbaik.